So dalam listing punya page, kamu ke pergi dekat sini, listing punya page, dekat listing punya page, kamu boleh nampak dia punya listing status. Sama ada ada berapa yang masih aktif, ada berapa listing yang dalam draft, dah buat draft tapi belum live lagi. Draft bermakna kamu sudah buat listing tetapi belum live. Simpan dalam draft. Seperti email Email address Okay, kamu dah draft email Tapi you belum send lagi Dia akan dalam draft Lalu, Lepas itu expired Sebab kenapa expired Untuk XC Dia auto renew Every listing, every month So, dia akan charge mungkin uh, Setiap listing 50 sen Ataupun 1 ringgit Dia akan charge Okay So, kalau tak renew then dia akan become expired untuk you punya listing. Keempat adalah sold out. Sold out bermakna seperti mana yang saya terangkan tadi dekat sini. Dia sold out. Stok sekarang dah habis. Stok dari supplier sudah habis. Ataupun tak sempat. So untuk sold out ni dia memang satu perkara yang biasanya berlaku. ya. Sebab kalau you bukan buat mass market, okay, you bukan uh, uh, employ 10 orang buat ataupun 5 orang untuk buat anyaman, you cuma buat sendiri saja dengan kawan ataupun dengan ahli keluarga, tu kemungkinan besar dia akan sold out juga. Last kali adalah inactive. Inactive bermakna dulu dia aktif. Dia ada jual. Tetapi sekarang inactive sebab mungkin dia punya reason adalah tak bayar duit. Tak bayar dia punya uh, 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 commission kepada SC. So, dia akan become the inactive. Macam seperti yang kamu nampak di sini, deactivated by SC. Okay. Sebab uh, account ni dia belum buat bayaran lagi lah. Okay. Kalau kita pergi dekat bawah, kita akan nampak di mana yang ini adalah kategori. Okay. Kategori ni penting. Kategori ni adalah di mana bila kamu punya page, macam kamu punya kedai lah. Katakan kamu pergi um, dekat Aeon Big ke, pergi dekat Maiden ke. So dia kan ada kategori. Okay. Ini jual barangan makanan. Kering. Yang bahagian ni jual uh, makanan yang uh, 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 sayur-sayuran Bahagian yang ini jual daging Okay So kamu nampak dekat sini Dia akan menunjukkan di mana Bagaimana kamu nak Okay Bagaimana kamu nak uh, Create satu section Untuk dia punya produk So, saya difahamkan di sini um, kepada kamu semua. You, you orang tak jual satu produk sahaja kan? Mungkin ada jual dua produk ataupun tiga produk yang berlainan. Okay. Kena dish kena differentiate by category. Nampak dekat sini tak? Fashion. Mungkin pakaian. Lepas tu collectables. Macam tra traditional songket untuk collectables kan? Lepas itu, apa lagi yang mereka ada? Home and living. Okay, kenapa ada home and living? Sebab dekat sini pun mereka ada jual nampak tak? Bantal. Pillow cotton, dia punya cover. So, bila kita nampak di sini, kita sudah tahu, okay. Untuk kamu punya kedai, kamu punya store, apa yang kamu jual? Bila untuk bahagian kategori dah habis, kita pergi dekat shipping profile. Dekat shipping profile di sini, kamu boleh nampak. Okay. Sama, sama, sama ada kamu ship to worldwide ataupun you punya shipping cuma untuk certain negara saja. Negara pilihan kamu Okey, sebagai contoh mungkin okey Brian, saya nak jual dekat Amerika saja. Saya tak nak jual dekat Afrika, saya tak nak jual dekat China. Saya nak jual market saya dekat Amerika saja. Kamu boleh set shipping profile dekat sini. Lepas ni saya akan bila buat listing saya akan tunjukkan macam mana nak buat shipping profile. Dengan kamu punya Return and exchange policy. So, yang pertamanya kita kena faham di sini. Bila kita berji, uh, mula berzina nak jual dekat Etsy ke ataupun nak jual dekat eBay ke, nak jual dekat luar negara. Yang pentingnya kita kena set kita punya return policy. Berapa hari kita boleh accept, kita boleh terima dia punya return. Ada seller yang langsung tak, tak nak terima return. You dah beli, memang tak boleh return punya ada seller yang okeylah saya lenient sikit saya bagi 30 hari okey saya bagi 30 hari return lepas 30 hari policy saya tak accept return okey kamu boleh check dekat sini sebab kadang-kadangnya kenapa dia ada session macam ni bukan semua benda yang you boleh bagi return ada benda yang you tak boleh bagi return. Seperti katakan kalau kamu jual collectibles, jual antik, barangan antik, okay? Ataupun kamu jual barangan lukisan, okay? Luk yang barangan lukisan ataupun barangan anyaman itu cuma satu saja, tak ada yang lain. Bila kamu jual lukisan yang satu saja, then kamu tak boleh accept return lah. Ya yeah, sebab tu lah diorang uh, kebanyakannya Mak Saleh diorang suka beli banyak-banyak gantung cantik-cantik lepas parti mereka return balik. So ada policy yang uh, memberi um, manfaat kepada buyer yang tak nak accept return. Okay. So dekat sini kamu boleh check juga ya. Yeah, you punya listing ada berapa listing yang ada video. Listing with video or listing without video. So ada seller yang okey lah kalau yang listing biasa-biasanya saya tak buat video. Tapi kalau yang list yang yang saya punya barangan uh, uh pro, produk anyaman yang lebih complicated. Okey, yang susah untuk dibuat Uh, untuk naikkan dia punya listing, mereka akan cuba memberi uh, maklumat tambahan seperti video. Sebab sekarang adalah dunia video. Dulu ada tengok gambar, gambar ada tengok, tetapi untuk generasi sekarang, untuk zaman sekarang, untuk trend sekarang, mereka lebih suka tengok video, short video tu pun tak apa. Asalkan ada video yang menarik. Okey. Kita dah faham eh nampak dekat sebelah kanan cara dia punya filtering yang you boleh pilih. Sekarang kita masuk terus kepada listing. Macam mana nak buat listing? So saya akan pilih salah satu um, saya pilih apa? Eh? Saya pilih Okey, batik lah. Saya pilih batik dekat sini. Okey. Pertamanya, bila kita dah masuk dalam listing punya page, eh, sekarang kita mula buat listing one by one. Eh. So, bila kita mula buat listing, kita akan nampak ada satu, dua, tiga, empat, lima bahagian ataupun kategori yang penting untuk buat listing. Nampak dekat sini ya, eh? kalau you click price inventory, dia akan pergi dekat bawah. So ini adalah cara dia, dia ma macam mana Etsy ada setiap bahagian yang berlainan di mana kamu semua perlu masukkan maklumat yang lengkap. Okey, faham? Pertamanya, kamu tengok dekat sini. Yang yang very simple. You jual dekat Lazara ke, Shopee ke, TikTok ke, sama. Pertama adalah title. Okay. Kalau kamu nampak ada bintang warna merah di sini bermakna it's a must. Kamu perlu, perlu isi. Tak boleh skip ya. Eh? Tak boleh skip. Kena masuk. Kena masukkan dalam listing. Pertamanya kamu tengok di sini Okey, nampak gambar batik. Batik dekat sini eh. Okey. Pertamanya apa yang kamu kena tulis dekat sini? Dia 140. Pertamanya you kena letak bagi saya Malaysia. Malaysia batik. Malaysia batik adalah satu keyword adalah satu keyword di mana kalau saya sebagai pembeli, saya sebagai buyer, saya dah tahu okey. Saya nak beli batik. Tapi batik mana yang terkenal? Batik Malaysia ke, batik Indonesia ke ataupun batik Thailand? So kita pun tahu kalau kita jual batik, batik Malaysia memang famous. So kita letak nama Malaysia dekat depan. So bila you letak nama Malaysia dekat depan kan, bila mereka type Malaysia batik Malaysia punya uh, apa tu art Malaysia jewelry so kamu bila dia tak Malaysia dia nak Malaysia punya dia nak beli beli Malaysia punya produk tak kira lah dia furniture ke dia jewelry ke dia baju ke kemungkinan besar listing kamu akan keluar dekat atas muka surat pertama first page sebab you ada Keyword Malaysia dekat sini Keyword kedua Batik Sebab buyer akan search Nampak tak? Buyer akan search Saya nak Malaysia punya batik So dah keluar Okay Keyword ketiga adalah Batik jenis apa? Batik ni dia jenis dye Dia bukan jenis uh, Lukisan ataupun dia bukan jenis uh, flora and fauna. So dia tulis dekat sini Malaysia batik, jenis batik apa dekat sini? Nampak kan? Eh? Lepas. Lepas dia tulis jenis jenis batik apa? Dia tulis Nampak dekat sini. Dia punya panjang pan panjang sama ada lengan kepa, uh, lengan uh, kepanjangan lengan ataupun baju secara keseluruhan dengan last kali last sekali diletak saiz M dia terus letak saiz M dekat sana so dia orang tahu okey yang size search ni dia ada saiz M dia ada saiz S dia ada saiz L ataupun ataupun yang paling pentingnya untuk uh, pakaian kamu letak dekat sana plus size. Kenapa saya menggalakkan letak plus size? Sebab masalah ini uh, kebanyakannya gemuk, gemuk. Tengok dekat TV, dekat uh, Hollywood semua kurus kurus cantik cantik. Itu cuma pelakon ataupun selebriti saja. Okay, tetapi uh, sebagai fakta kebanyakannya masalah mereka itulah you know lah mereka ba badan besar tinggi tinggi ada yang gemuk, so plus size adalah famous dekat USA. Seterusnya lepas kita dah isi title dengan keyword, kita kena masukkan gambar, okay? Kalau kalau kita tengok gambar dekat sini ya. Okey, nampak tak? Dia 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 sudah ada kriteria. Pertamanya dia nak gambar requirement, nak JPEG dengan PNG. Bagi saya kalau boleh kamu save you punya gambar dalam PNG. Okey? Sebab PNG uh, dia dia tak berapa heavy in terms of the space. JPEG dia berat sikit. Okay. Keduanya, dia punya recommendation dekat sini, kena nampak recommendation size 2000 pixel. Okay, jangan nak gambar besar-besar sampai 4000 pixel, 5000 pixel. Kalau size dia terlalu besar, Okay, dia akan menyebabkan loading time lama Nampak tak yang nombor 3 dia nampak keep it under 1 MB for fast uploading Fast uploading apa bermakna Kebanyakannya yang kita tahu pembeli sekarang menggunakan handphone Mereka menggunakan handphone untuk beli gunakan handphone untuk masuk tengok. So kalau gambar you besar sangat, okay, you ada 10 gambar, semua 10 gambar pun gambar yang besar, so dia punya loading time akan menjadi lama. So kalau boleh kita nak keep, keep kita punya loading time kurang dari 3 saat. Kita sendiri pun ada masukkan. Kita pun ada masuk uh, beli dekat Shopee ke Lazada. Kalau kita masuk untuk page yang tertentu untuk listing yang tertentu dia punya loading time lama sangat kita akan pergi dekat seller lain. Kan? Kalau list kalau dia punya loading time lama seller ya pembeli akan lari. Eh, lambatlah listing ni lamanya. Tak naklah saya pergi seller lain lah. Bukan dia tak suka. Bukan tak cantik. Bukan dia tak nak. Cuma loading time lama sangat. Untuk dia baca, tengok. Lepas tu dia beli. Okay. Itu untuk gambar. Keduanya adalah listing video. Kalau boleh, uh, bagi saya, buat listing, buat video, listing video ya, kurang dari 10 saat. Okay. Sebab, dia dah tulis dekat sini. Kalau kamu upload video yang sampai 1 minit ke sampai uh, 50 saat, 40 saat, Etsy akan automatically tolong kamu potong you punya video menjadi 15 saat saja. So kalau boleh kamu punya video bagi saya Kas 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 Yes Hello Ya yeah? Uh, nak tanya kalau letak link kalau kita video tu letak link kita connectkan dengan YouTube boleh Jangan Jangan letak link Okay Kenapa jangan letak link? Sebab bila kamu letak link, okay, SC akan suspend you punya account. Okay. Sebab dia tak nak, dia tak nak potential buyer klik dekat you punya link, pergi dekat you punya YouTube, lepas tu you buat transaction dekat luar. Okay. Bagi saya ini tak adil lah. Bila you dah list dekat SC, dia punya jual beli transaction, you kena complete dalam SC. Okay? To be fair. Kan? Okay? So bagi saya untuk video 10 second is the best. Dia tak panjang, dia tak pendek. 10 saat cukup sebab kalau you buat panjang-panjang pun, FC akan automatic, automatically trim you punya video. So bila SC dah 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 trim you punya video eh. Okay. Dah trim you punya video, you tak tahu bahagian mana yang dia potong. Mungkin bahagian penting cara-cara nak buat tu semua bahagian yang yang penting dia dah potong So bila you punya buyer nampak dia akan tengok eh ini tak tak interested lah sebab dia punya video pun tak cun. Betul tak? So kalau boleh video you buat sendiri 10 second very short video 10 second. Tak perlu audio. Tak perlu cakap dekat sana. Eh hello saya dekat sini ini video saya tak payah tak payah cakap tak payah video uh, tak payah ada lagu tak perlu sebab kenapa sebab dia dia nak keep it simple you just tunjuk video saja ataupun you punya video you boleh uh, guna masukkan gambar punya video masukkan gambar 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 guna Canva masukkan gambar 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 semua you buat satu video pendek menggunakan gambar pun boleh juga Okay. Kalau boleh, you buat shop live dekat you punya produk dekat sana. Atas, bawah, kiri, kanan. Just a very simple. Okay. Maximum file. Maximum, maximum file. Okay. Untuk size adalah 100 MB saja. Pun tak boleh berat sangat. Okey, dia tak nak orang berat sangat. Untuk gambar cuma 1 MB untuk lifting video 100 MB ke bawah maksimum. Sebab dia nak mengurangkan uh, uh, tekanan ataupun pressure dalam dia punya lifting, dalam dia punya server. Okey? Faham? Ada apa-apa soalan untuk gambar dengan video? setakat ini sebelum saya teruskan. Okey, jelas. Nampak dekat sini ya. At C, at C sudah sudah ada dia punya report, sudah ada dia punya status uh, statistik sendiri ber, yang menunjukkan listing yang ada video akan mendapat order dua kali ganda lebih tinggi dari listing yang cuma letak gambar saja. Nampak di sini di mana dia menggalakkan semua list, semua seller dengan semua listing untuk ada video, short video. Dekat sini menunjukkan kurang 28% kurang 28% seller sahaja yang ada video. Yang lain 72% tak ada video. Bermakna dalam SC punya algorithm, okay, dia akan prioritize seller listing yang ada video saya naikkan dulu sebab saya tahu listing yang ada video dia punya uh, kebarangkalian chances untuk orang beli akan menjadi lebih tinggi. Kita pun tahu marketplace macam mana mereka buat untung. Kalau tak ada sales dia tak dapatlah commission extra. So dia nak push banyak-banyak sales supaya dia ada extra commission dari kamu punya sales. Kalau kalau setakat dia nak untung dari kamu punya listing 20 sen, 50 sen, tak boleh lah. Nanti dia pun bankrupt lah. So, dia mengharapkan lebih banyak sales. So, kalau kamu punya listing dapat memenuhi kriteria at sea, dia akan push, dia akan letak kamu punya listing menjadi lebih tinggi. Okay. Nampak? So dekat sini ya. Eh, dia dia memberi peluang kepada kamu untuk adjust. Adjust you punya gambar. Katakan you punya gambar tak cukup cantik, kamu boleh terus crop, adjust nak adjust kiri, nak adjust kanan sikit, nak atas, uh, adjust atas, adjust bawah, kamu boleh buat dekat sini. Okay. So dalam dalam banyak function di sini, dalam banyak function di sini, at C, okay, dia sudah memberi kebanyakan uh, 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 seller tools dekat atas di sini okay? untuk kamu kalau boleh buat satu listing yang cukup mantap yang cukup padu kita bukan nak compete eh? okay. Brian saya nak 100 listing Brian saya nak 200 listing bukan dia nak listing yang ada quality listing yang berkualiti tinggi supaya kemungkinan besar untuk seller beli itu yang paling penting dia nak orang beli so ketiganya kita lepas pertamanya title keduanya foto dan video ketiganya adalah description Okay. So untuk description ni penting. Kamu kena tulis, describe. What makes your item special? So yang pertamanya, apa saya nak tunjukkan kepada dia yang barangan buatan saya special? Oh, Brian minta maaf, tanya sikit. Ya, tanya. Ha. Setiap apa yang keluar dekat Etsy ni Dia akan ada um, Apa nak cakap ni eh? Macam description ni Dia akan ada beri pendarangan eh, Untuk apa yang kita perlu buat Okay untuk descriptions ya. Eh. Description. Bukan maksud saya Setiap apa yang Contoh description ke price inventory Ataupun apa-apa uh, listing kita Dia ada beri penerangan ke Contohnya macam ni lah description what makes your item special by will see the walaupun seperti yang tadi Brian cakap dia kata video lebih percentage dia lebih tinggi untuk orang seller beli. Ada. Okey. Untuk yang yang penting ya, untuk bahagian yang boleh menarik perhatian pembeli dia ada letak dekat sana. Sebab dia dia dah tahu SC dia dah tahu. Untuk bahagian gambar ni kalau you letak video, dia dah tahu ini memang boleh attract punya video. Okay. Dalam description, dia dia dah beritahu di di sini. Description. Apa yang kamu nak letak di sini, okay, untuk memberitahu pem, pembeli. Kenapa you perlu beli saya punya produk? Kenapa? Kenapa you beli dari saya tapi bukan dari seller lain? Kenapa? So, kita di sini pun tahu bila kita nak bila kita sendiri nak beli barang dekat luar kan. Kita pun kena tengok okey. Kedai ni apa dia punya special? Kenapa dia berlainan? Harga lebih kurang sama mungkin. Tapi what makes you the different? So kita letak dekat sini lah. Pertama, is a local Malaysian handmade product saya letak pertama dekat sini. Sebab kita dah tahu Malaysia punya handmade produk memang ada kualiti yang cukup tinggi. Keduanya, made from soft cotton. So mungkin ada banyak jenis cotton kan. Ada cotton yang keras sikit, ada cotton yang lembut, ada uh, cotton yang dia campur dengan material lain. So dia tulis dekat sini, made from soft cotton. Dye colour. So untuk barangan Malaysia, okay, di sini saya nak terangkan ya kepada sesiapa yang ada buat uh, barangan art yang melibatkan kayu, so kamu boleh terangkan di sini. Oh uh, ini kayu jati, jati wood from Malaysia. Ataupun kayu meranti. So kita kita, kita perlu terangkan yang Barang yang, barangan yang kita nak jual di sini apa dia punya material? Oh. Kita tahu setiap uh, barang dia ada material yang berlainanlah. Macam rotan pun ada rot rotan yang grade A, grade B, grade C. Sama dengan kayu, sama dengan bahan material yang lain. So kita kena bagi tahu mereka. Apa keistimewaan saya punya pro-produk? Tulis dekat bagian description. Kenapa you perlu beli saya punya produk? What make it so special? That other place you cannot buy. Itu pertama. Keduanya, kamu kena letak important notes eh. Yang ini very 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 important. Sebab apa? Sebab sebab barangan anyaman ni, barangan anyaman ni, um, barangan anyaman ni dia sebab barangan barangan anyaman dia bukan barangan dari machine. Kalau barangan uh, dari machine kita tahu dia punya output mungkin boleh 100% sama. Itu pun kadang-kadang kalau untuk mesin dia tak sama 100%, betul tak? Tetapi barangan anyaman ataupun barangan craft setiap kali you buat mungkin dia berbeza, mungkin kai, uh, dia punya kayu lain. Dia punya rotan mungkin lain, dia punya corak-corak mungkin lain. So kamu kena tulis dekat sana okay, dia ada slightly difference from the actual product. So that kamu pre-aim dia. Sebab kalau tak, nanti Mas Ali cakap, eh, you cakap warna belang dia ada tiga. Kenapa sekarang belang dua ada ada lima? Sebab setiap kali bila you dye color, mungkin dia punya corak akan berlainan. Sebab dia handmade. Okay? So lepas itu, last kali dekat bawah sini, kamu kena tulis yang pendek. Eh? Short and sweet. Jangan tulis story panjang-panjang. Contact us if you have any concern. We are here to help you. Ataupun kamu tulis sedikit about us. Bagi dia tahu, okay, uh, you are a local uh, uh, craft seller from katakan from Segamat Johor, or kalau ada nama kampung is from a village, uh, let's say kampung Segamat, you know, kamu bagi dia tahu sikit sedikit latar belakang, sedikit history sebab sebab kenapa kena letak sedikit uh, latar belakang history sebab barangan crafty kebanyakannya dia dari luar Bandar dia dari kampung. Dalam bandar dalam city yang besar memang tak ada ataupun tak banyak handcraft. So kena bagi kena bagi mereka tahu. Seperti satu contoh uh, dekat Sarawak, dekat Sar Sarawak ya, eh, ada satu kaum saya dah lupa nam nama dia. Ada satu kaum yang dia buat uh, bag. Lepas ni saya boleh tunjukkan. Dia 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 buat bag famous. Lepas tu dia ada gambar setiap orang yang buat anyaman tu kan. Setiap orang asli perempuan yang buat anyaman tu dia ada letak gambar dia dekat sana, dia ada letak story dia dekat sana. Okay. So bila orang beli ni untuk barang anyaman mereka tahu okey barang anyaman ni dari kampung man dari kampung mana dari tempat dekat mana apa dia punya tradisi so ini adalah penting sebab untuk barang anyaman dia bukan barangan keluar keluaran mesin so kebanyakannya barangan anyaman ni dia ada dia punya story ada dia punya cerita yang tersendiri so kalau boleh Tulis satu very short um, karangan yang pendek about us. So dengan ini dia kemungkinan kemungkinan masa akan memikat oh yang ini back dari kaum mana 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 yang tinggal dekat you know uh, tinggal dekat kampung mana mana kampung yang masih uh, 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 very uh, uh, traditions dia punya cara dia buat baju, cara dia buat ukiran, cara dia buat anyaman. So kena kena bagi mereka tahulah. So untuk description ni ada apa-apa soalan? Sebelum saya teruskan. Lepas itu saya akan pergi dekat next ya price and inventory. You click. Nah, kalau dekat atas sini, you dah siap. You click price and inventory. Dia akan pergi dekat bawah. Okay. Masukkan you punya harga. Okay. Masukkan you punya harga. So, kebanyakannya harga kita Mungkin lah. Okay, kita cuba nasib lah. Malaysia, of course, kita jual murah. Tapi kalau jualan ekspor, kita letak mahal sikit. Okay, double 40. Okay. So, yang bagus sekali, yang bagus sekali ya, eh, at sini, dekat sini kan bila kamu letak harga jualan, harga jualan, mereka akan tolong kamu kira tau. Okey, katakan okey sekarang saya punya cost Brian saja saya punya cost. Okey. Ah uh, uh, saya okeylah saya saya remove domestic lah. Saya tak nak jual dekat domestic lah. Katakan sekarang kita terus buat kita terus buat export. Okay, Brian untuk ekspor saya nak jual RM40. Okay. RM40, you letak you punya cost. Dekat sini, cost saya Brian murah je, RM10. Dia akan estimate dia punya fees. SC punya fees. RM7, 34 cent. You punya estimate profit dia, RM22. dia akan terus tunjuk dekat sini you punya profit, keuntungan you berapa. So that you tahu, okay Brian, saya RM22, okay lah. Saya tak nak tamak sangat lah. Saya jual RM30 lah. Okay. Jual RM30, kos saya RM10, dapat untung RM13, okay. So di sini kamu dah Rafi tahu berapa banyak harga yang jual dekat luar berapa banyak you punya cost tolak dia punya estimated punya fees ini adalah estimated eh? uh, uh, anggaran anggaran untung bersih untung bersih Okey. Lepas itu, quality. Apa you punya quantity dekat sini? Okay, kita dah tahu, okay, quality kita bagus, kita jual mahal sikit, untung ada, dan quantity dia ada berapa? Sebab kebanyakannya kalau you buat um, craft, mungkin quantity dia tak banyak. 5, 10, 10. kalau boleh kita letak quantity yang kurang sikit dekat sini jangan letak banyak sangat 150 nanti kalau tiba-tiba kita tak tahu tiba-tiba bila ada sales habis you tak ada stock ataupun tak sempat tak sempat you nak buat lepas tu nak hantar kepada mereka faham eh? so nampak di sini very straightforward letak title Foto dengan video sekali. Description. Harga. Kuantiti dengan nama SKU. So SKU ni kita tahulah. Setiap you punya produk, you kena letak you punya code di atas sendiri. Okay, untuk baju ni saya letak... Uh, MY001. Untuk kalau untuk kasut saya letak MY003A. So that kita tak confuse dengan barang yang kita jual. Mungkin nama kadang-kadang kita tahu nama jual nama jual-jual jualan title dia mungkin sama. Tetapi sebenarnya dia punya SKU lain. Ha. Hmm. So, adalah penting kamu masukkan you punya SKU setiap produk you ada kod tersendiri so that you tak confuse. Faham? Okay selepas itu kita teruskan kepada sesiapa yang okey, Brian, saya jual baju. Brian, sekejap, Joharis ni. Okey, ya, yeah, tanya. Entah, uh, SKU Faham? ni a uh... Sebab produk saya ada seri number tadi. Seri number tu SKU ke? Sama dengan SKU ke? Sama. Sama. Okey, terima kasih. Oh, tak tanya you punya serial num number tu dari mana? Dari uh, manufacturer kan? Ah, uh, dari saya sendiri buat lah. Saya sendiri yang uh, apa ni allocate kan uh, seri number tu. Ah, uh, boleh. Tapi semua huruf uh, semua nombor saja tapi semua nombor berlainan kan untuk berlainan setiap berlainan. produk dan ha, boleh berturutan so, boleh okey terima kasih so dia dia cuma nama berlainan lah. serial number ke SKU ke cuma nama saja sama tetapi kegunaan dia sama baik terima kasih okey kita teruskan lepas itu variation okey variation ni dia untuk Barangan yang ada color lain, size lain, material lain. Terutamanya terutamanya dia apply dekat seller yang menjual baju. Kalau kamu jual barangan anyaman, dia cuma ada size. Mungkin size kecil, size besar material dia lebih kurang sama. Tapi kalau untuk yang jual baju dekat sini, then kamu kena create you punya variation yang tersendiri lah. Okay. Pertama, color. Size. Pocket. Ada ke tak ada? Ha. Nampak dekat sini. Okay. Kata-kata, okay, Brian, saya nak create saya punya uh, tersendiri. Okay. Um, mungkin saya punya uh, apa tu? Hmm. Saya letak dekat sini. Mungkin dia punya uh, ada size, ada color. Uh, ada Extra, extra, color lah. Mungkin dua color, mungkin tiga color. Kalau ada gambar untuk extra color ni, kamu boleh link dekat sini. Link dia punya gambar. Okay. nampak eh dekat sini so untuk untuk kamu di sini saya rasa, saya tak pasti ada sesiapa punya barangan yang kamu jual melibatkan variation tak ada tak dalam segi color dalam segi size dalam segi material kalau ada guna variation kalau takde kalau kamu uh, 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 buat macam barangan craft deco so tidak perlu menggunakan variation untuk membezakan setiap SKU. Okey, faham? Ada soalan? Kalau ada soalan, faham saya continue. So kita garis dah... ni, Brian. Sorry. Ha. Yang yep. variation ni kalau kita tak masukkan tak ada masalah biar, biar kosong. Dia. Kalau kalau variation ni tak apply kepada barang kamu, you just ignore skip. Nampak tak dekat variation dekat sini kan dia tak ada star. Oh tak okay. Ada star. okay betul. Tak ada star bermakna i, ini adalah pilihan optional. Ada, you letak. Kalau tak ada, tak apa. Okay? Okay. Ha? Nah, terima kasih. Lepas itu, about dah cover, price dan inventory dah cover, variation you dah cover, detail. Kita pergi pula dekat nombor satu, dua, tiga, empat. Nombor empat, details. Okay? dia akan tunjuk dekat sini dua saja. Okey. Sama ada apa yang kamu jual. Okey. Pertamanya very important. Barangan yang kamu jual adalah physical item ataupun digital file. Seperti mana yang saya terangkan di dalam Uh, training pertama, eh? training pertama, uh, masa kita register SC, saya sudah terangkan. Sekarang kita mula jual physical item dulu. Kita buat bag, you know, kita buat art, kita buat craft, kita jual. So coming in future, kita boleh jual e-book, digital file. Macam mana nak buat craft ni? Macam mana nak buat lukisan? Macam mana nak buat masakan? Faham kan? Eh? So yang sekarang kita jual apa? Baju, batik. So kita klik physical item. Kita jual barangan batik kan? Keduanya, ini penting. Etsy dia memang nak tahu siapa buat. Sebab sebab untuk SC ni, mereka suka kalau kamu yang buat. Bila you tulis kat sini, I did. Saya yang buat bermakna dia tahu kamu adalah usahawan kecil-kecilan dekat rumah. So you buat sendiri, you buat dekat rumah. Bila you klik dekat sini, a member of my shop bermakna kamu berniaga. Ada kedai. Mungkin you dah Uh, apa tu dah hire maci-maci paci-paci untuk buat rotan. Okey ataupun untuk buat anyaman dalam kedai lepas tu you jual. Okey bermakna you punya bisnes mungkin dah besar sikit lah. Ada kedai, mungkin ada satu dua staff. Okey. Lepas itu yang ketiga sekali another company or a person. Bermakna bermakna kamu adalah third party. Okey. Bermakna untuk produk ini bukan buat dari kamu. You ambil dari orang lain. Ambil dari kampung sebelah ke, ambil dari uh, company lain ke. Lepas itu kamu menjadi reseller. So yang penting kamu kena bagi dia tahu siapa yang buat. Untuk pembeli ya, untuk pembeli ya, kebanyakannya mereka prefer kamu buat. Walaupun katakanlah bukan you buatlah, isteri you yang buat ke, kawan you yang buat ke, anak you yang buat ke untuk sekarang, untuk sekarang tak penting. Sangat. Okey? letak ID. Kamu yang buat. Okey? Sebab mereka lebih suka. Selepas itu, pergi dekat bawah sekejap. Yang ini masa kita register pun dia dah dah, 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 dah pernah tunjukkan. Untuk apa barangan yang kamu jual? Finishing product Ataupun supply. Finishing product bermakna barangan yang saya jual sekarang batik. Consider sebab dia baju batik. Dia baju batik. So, dia consider a finishing product. You beli, you terus boleh guna, boleh pakai. Itu kita panggil finishing product. Finish product. Keduanya adalah supply. Katakan kamu jual batik tapi you jual kain. You bukan jual baju ya, you jual kain batik. Satu gulung. Katakan. So untuk satu gulung kain batik yang kamu jual tu consider as a supply ataupun barangan untuk seller lain beli dia akan buat baju. So kebanyakannya di sini saya rasa kamu semua jual finish product kan? Kalau kamu jual finish product, so just click dekat finish product. Dekat sini klik dekat I did. Saya yang buat. Bila buat? Dia akan tanya bila kamu buat. Kalau you punya product made to order. Okay. Brian, saya punya special is made to order. Then, dia macam pre-order lah. Ataupun barangan kamu yang dibuat dalam masa dalam tahun, katakan 5 tahun, 10 tahun kebelakangan. Nampak dekat sini. 2020 hingga 2024. 4 tahun ataupun dari 2010 sehingga 2019. So yang ini dah lebih kurang umur dia 14 tahun. Sebab barangan craft bukan cepat-cepat hari boleh jual. Ada yang letak dekat sana sampai 2 3 tahun baru dapat jual. Ataupun vintage. Vintage barangan lama. Barangan dari generasi ayah saya vintage oh ayah saya ada satu uh, apa tu baju ataupun ada satu uh, shilling vintage dari tahun 1950-an merdeka punya shilling coin collection collectible dan you letak dekat sini lah. Bila? Tahun 90-an, tahun 60-an, tahun 30-an, semua letak dekat sini. Okay. So letaklah sekarang baru punya lah. 2022, uh, 2020 dengan 2024. Baru punya. Okay. So dekat sini. Nampak tak? Dekat sini. Kepada sesiapa yang tak di dah, dah dah apa tu dah yang ini ke ke kebanyakan function ni untuk reseller. Nampak tak dekat desa mal sini dia ada banyak reseller. Borneo Sarawak dia punya supplier. Kayaman dia punya supplier. Cebu Island Craft dia punya supplier. So bila bila tengok di sini saja nampak ada nama Batik Creation. Ahmad Shukri. Penan. Ah, ha. Tadi saya cakap yang back dari Sarawak yang famous tu. Penan Women Project. So, bahagian ni cuma untuk reseller sahaja. Okay. Kepada sesiapa yang bukan reseller di sini. Okay. You jangan tekan. Just skip skip, lepas tu you apply bila kamu skip dan apply nampak tak, semua information yang tadi you key in, physical item, handmade ID finished product bila buat 2020 hingga 2024 dalam lingkungan tahun ini production partner siapa bermakna you punya supplier siapa kalau tak ada, jangan letak. Just ignore, skip. So ini adalah core details, information yang paling penting untuk ECI dia run algorithm. Faham, eh? Algorithm yang dia kena run. Okay. Selepas so, itu kita pergi dekat bawah. Okey, kita pergi dekat bawah. Okey, masih dekat details eh. Masih dekat details lah eh? sebab dia memang nak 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 cukup tahu details of you punya product. Kategori ni penting. Kategori ni cukup penting. Sebab kategori ni bila bila saya jual patik. Patik untuk perempuan. Consider dresser. So kamu kena pilih kategori yang betul. Batik. Women. So dia akan tunjuk dekat sini. Yang ini you punya batik. Women baju ni dalam kategori clothing. Women clothing. Bagian baju. Lepas tu baju perempuan lepas tu baju baju jenis apa? Dress. Okey? Katakan, Katakan. kalau you jual seluar. Nampak, pertamanya clothing. Lepas tu pakaian dekat sini pakaian wanita. Lepas pakaian wanita, jenis dia apa? Pants and capris. Last kali, seluar. So dekat sini, kategori ni you kena letak dekat kategori yang tepat sekali, yang tepat sekali dengan you punya produk. Jangan you jual baju, you letak dekat seluar. Kategori seluar. Yang ini sama. Sama bila kamu pergi dekat uh, Maiden. Kamu pergi dekat Jaya Jesko. Kamu nampak dekat sana. Okey. Setiap bahagian ada jual barangan yang berlainan. So saya dah tahu saya nak pergi dekat Maiden saya nak jual, saya nak beli Maggi Mi. Saya nak beli Maggi Kari, saya akan terus pergi bahagian yang jual Uh, apa tu yang jual Instant uh, noodle Kalau saya nak beli sayur Saya akan terus pergi dekat bahagian Yang jual sayur Betul tak? So untuk Kamu semua di sini Kamu kena define You punya kategori betul-betul Apa kategori yang you nak Dia appear Dalam etsy Punya kedai sebab itulah dia letak bintang warna merah dekat sini. Okay. Selepas itu, okay Brian, saya dah confirm batik untuk perubah bagian baju baju perempuan kategori dresses. Sebab dia panjang kan, so dia panggil dress. So selepas itu bila kamu pergi dekat bawah, dia ada nak tahu lebih details. Lebih details kamu punya produk. Primary color apa? Secondary color apa? Kenapa dia ada dua? Okay. So that orang akan tahu Primary colour adalah colour di mana kamu punya kamu punya kamu punya kategori ada multi colour. Saya ada banyak colour warna hitam. Lepas tu, kedua yang paling banyak, saya ada colour warna hijau. Secondary colour. Kalau katakan you punya barang cuma ada satu color saja. Ryan, saya punya barangan kayu satu warna saja, coklat. Brown color. So, dalam secondary color you just skip. Cuma kepada kepada produk yang ada multiple color then you boleh letak dekat sini. Okay, saya punya stok paling banyak color putih. Kedua, stok paling banyak color warna hitam. So letak dekat sini. Primary color and also secondary color. Nampak kat sini? Selepas itu, size. Size kamu kena masuk very detail. Eh? Nampak tak dia dekat sini? Ada US. Okay. Ada UK. Ada France ada Australia, ada Jepun. Kenapa? Ataupun you nak skill lebih. Sebab sebab dekat sini dia punya size berlainan. US punya perempuan dia lebih gemuk dari perempuan dari Australia. Sebab Australia punya perempuan dia lebih kepada kesihatan, lebih healthy. So size dia tak sama walaupun dia mak saleh. Tapi size tak sama. Yang kita tahu dekat US, dekat Amerika Syarikat kebanyakannya perempuan dekat sana gemuk. Sebab apa? Mereka suka makan fast food. So dalam size dekat sini, dia akan uh, bagi kamu pilihan. Nampak tak? SC punya market. Semua US, US, UK, France, Australia, Japan, Indonesia, Denmark. Itu dah mereka punya target. Selepas so, itu dia akan tunjuk dekat sini you punya baju ada poket ke tak, ta ta ada poket. Kalau ada poket you letak ada poket, tak ta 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 ada kalau tak, tak ada poket letak no, tak ada poket. Okay. Selepas so, itu dia akan tunjuk dekat sini secara detail ya. You punya baju pattern apa? Bunga Ataupun uh, binatang. Ataupun gambar. So dia nak tahu kamu punya corak. Corak untuk kamu punya baju batik berdasarkan ciri-ciri apa. So dekat Malaysia sini kebanyakan, ah, nasib baiklah lah. Ha. Kita punya batik masih lagi berdasarkan flora and fauna. So saya letak floral dekat sini, bunga-bunga. Masale perempuan ni suka bunga-bunga. Lah. Panjang. <coughs> Sebab dia baju. So dia akan tulis dekat sini. Dia punya lengan. Lengan panjang ke? Lengan pendek ke? Lengan half ke? Ataupun yang tiga suku ke? Ataupun yang tak ada lengan ke? Siflas. Letak dekat sini. Sebab dia baju. Lepas itu, neckline dia apa? Sebab tadi kita nampak dia macam V-shape. Boleh split. Ataupun dia round neck. Ataupun, uh, apa dia? Uh, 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 dekat leher mungkin dia besar. Empat segi. Tiga segi. Shape. Letak dekat sini. Clothing punya style upper clothing punya style sama ada formal informal dia hippie sikit you know hippie dia rock style dia punya style vintage so kena letak dekat sini ataupun you click kalau you rasa Brian saya nak letak lebih banyak okey bagi saya saya rasa kalau boleh you cuba fill in semua dekat sini. Sebab okay, the more you fill in, okay lagi banyak you letak maklumat, Etsy akan suka. Dia akan lebih suka. Sebab dia punya algorithm Etsy punya algorithm dia boleh run you punya filter. Dekat, apa yang you, you letak dekat sini dia akan filter menjadi algoritma. Ini akan men, men, uh, menentukan sama ada kamu punya listing masuk dekat page pertama ataupun masuk dekat page terakhir. So dekat sini dia asyik banyak lagi dia punya hem length apa sampai ankle sampai dekat lutut ke, ha? sampai dekat Uh, apa tu sampai dekat um, uh, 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 lutut sampai dekat uh, tapak kaki uh, above the knee which is pendek seksi nampak tak lepas tu dia punya Style dress tau dia apa slip ke banyaklah chong sam ke semua ada dekat sini So saya berharap Kalau boleh Kalau boleh Letak sebanyak yang mungkin Fill in Lepas push, itu push. Ya? Push. Soalan? Sorry, uh, kalau contohlah saya ada Saya jual mangkuk tingkat So dalam mangkuk tingkat tu saya ada banyak design Means setiap design tu saya kena isi lah Satu persatu yang benar lah ni semua Sorry, apa yang you jual ya? mangkuk tingkat. Oh, mangkuk tingkat tu. So, bila kamu jual mangkuk tingkat, dia akan keluar pilihan yang berlainan. Eh? Okay, dia bukan style ni lah. Yang ini cuma untuk pakaian saja. So, kalau you jual, uh, you jual yang mangkuk tingkat tu, dia akan keluar dia punya uh, uh, kategori yang berlainan. So, Yelah, kalau... Maksud saya, um, soalan saya adalah, maknanya kan Uh, uh, isi daripada, daripada awal Daripada about, price, variation. So setiap satu design Saya ada banyak design Ada lebih more than 200 design lah So setiap design tu saya akan kena letak lah Satu persatu macam tu Okay dia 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 macam ni okay Selain kamu jual mangkuk ber, uh, uh, bertingkat tu Ada apa-apa lain yang you jual tak? Ada banyak Banyak? Ha, saya ada lunch box, saya ada botol air, semua semua sekali lukisan tangan, semua still lukisan, lukisan tangan. Okey. Dia macam ni. Uh, untuk menjimatkan you punya listing eh, menjimatkan you punya you punya listing, saya rasa kamu boleh buat 200 corak kamu boleh buat 200 kalau saya bahagi kamu boleh buat 10 listing lah. Dia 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 terpulang. Kalau you rasa Brian saya saya tak nak saya tak nak bayar banyak sangat. So saya buat satu listing tapi boleh tapi mereka boleh pilih pilih 20 corak. Setiap listing, dia boleh pilih 20 corak hingga 30 corak. So, kamu punya corak, ya? Eh? you ada tak uh, differentiate? Okay, uh, saya ada corak uh, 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 natural. Saya ada corak bunga-bunga. Saya ada corak uh, yang berlainan. So, you ada beza tak? Tak ada ya, beza. Coach tadi you ada cakap uh, tak nak bayar banyak sangat. So apa maksud dia? Setiap letak produk kita kena bayar ke dekat SC? Okey. Setiap listing, setiap listing yang kamu buat live, yang kamu live jual, setiap listing you kena bayar dia. 20 sen USD dollar. Atau 30 sen USD dollar. Bersamaan lebih kurang 1 ringgit lah. Oh, satu okay. Ringgit, ya? Okay. So kalau you nak split you punya okay Brian saya ada 200 corak. Saya nak buat 200 listing. Bermakna bermakna you kena bayar setiap listing RM200 satu bulan. Ataupun yeah. ataupun Brian saya ada 200 corak, saya nak bahagi, saya nak bahagi kepada 20 listing. Setiap listing saya letak 10 corak. So, setiap bulan saya cuma bayar RM20 saja. So, itu terpulang kepada berapa banyak you nak jimat. Bagi saya, you tak perlu tak perlu buat listing satu persatu. Itu memang membazir you punya masa. Lepas tu, dia bazir you punya duit. Okay. So kalau boleh, you buat satu listing 30 corak 40 corak Bagi mereka pilih Sama dengan barangan yang lain Macam botol air ke Sama saja Okay, okay. Faham kan? Right? So untuk gambar tu saya boleh letak Satu listing tu boleh letak banyak gambar lah Tapi different design Yes, betul Correct, betul Alright, okay, thank you. Bagi mereka pilih. Okay. So, selepas itu, kamu kena letak yang dua terakhir sekali, kamu kena tag untuk mereka search you punya listing. Apa? letak. Batik dah ada dah. Tak boleh duplicate. Cotton color red color katakan red color masukkan tag ni adalah untuk mereka mencari kamu kategori Sebabkan banyak orang keyword. ya yeah. keyword macam tu uh, dia Okey lah, dia lebih kurang lebih kurang sama dengan keyword tetapi dia dia bukan keyword, dia satu tag untuk kategori. Tapi kita boleh lah, kita boleh masukkan dalam keyword jugalah. Okey, dia ada sedikit berlainan. Tetapi saya tak nak confuse kamu semua. Sebab yang ini very technical. So, apa keyword yang you dah letak dekat title, dekat description, you boleh apply balik dekat sini. Dekat sini dia ada 13 keyword Tag Mungkin dekat you punya title You letak 5 ataupun 6 kan So yang selebihnya Kamu boleh letak dekat sini Supaya orang Boleh cari So dekat sini mungkin you letak lah Okay saya nak letak So nak letak okay. Pun boleh juga Okay Lepas itu untuk detail last sekali adalah dia punya ingredients. Nampak dekat sini dia dah bagi tahu via value transparency. Tell them what used to make the item. Mereka nak tahu. Okay. You guna material apa untuk buat produk ini. Sebab kita tahulah ada banyak uh, terutamanya pakaian. Ada banyak tipu. Dia letak sana 100% cotton. Tetapi sebenarnya dia campur. Cotton campur polyester. For example. Okay. So jadi bermakna dekat sini. Dia nak you letak apa you punya ingredients. Apa komponen yang you letak dekat dalam? Kalau you cakap cotton, make sure dia memang cotton. Ada cotton dekat dalam. Jangan tipu. Kalau you letak ingredients, katakan saya uh, lukisan, okay? Tapi saya punya warna, punya material saya menggunakan apa? Warna dari pokok ke, warna dari mana mana ke? kan uh, untuk lukisan dia ada kan oil painting Lepas tu uh, uh, soft painting dia jenis dia punya punya warna yang digunakan so kena tulis dekat dalam apa kayu yang you guna kayu jati kayu meranti letak dekat dalam Semuanya letak dekat dalam so that dia orang tahu Material apa yang you guna. Jangan tipu eh. Sebab kalau you tipu, mereka terima saja, tengok eh, kualiti dia lain. Then mereka akan return habis. Bila dia return saja habis. Okey. Lepas itu kita pergi dekat last kali shipping. Nampak dekat sini ya. Eh? Nombor lima sekali shipping. Okey. Untuk shipping ni. Kita dah letak polisi dekat sini. Okey. Select shipping profile. Kenapa kita nak buat shipping profile? Sebab bila dekat sini ada sesiapa, ada siapa yang tak ada logistik company tak, Siapa yang tak ada register terus dengan logistik company, macam semua pun tak ada juga. Okey belum lagi belum lagi ini penting ya eh. sebab bila kita create shipping profile dekat sini ya. Eh, bila kita mula create so bila kita create dekat sini USA, Canada, UK, Australia. So ini semua negara mak saleh. Okay, US, Canada, UK, Australia. Origin dari mana? Malaysia. Keluar dari Malaysia origin. Postcode. You punya postcode berapa? tempat tinggal you punya postcode berapa. Processing time. Ini penting. Untuk processing time, dia recommended satu dua hari. Bila you terima order saja, dia nak tahu berapa lama you boleh proses, bungkus, pick and pack, lepas tu ship out. recommended dekat sini satu dua hari lah. Okay. Ataupun kalau katakan juga, eh saya punya barang ni bukan barang saya, barang orang lain. Saya kalau dah dapat order, saya dari Johor, saya kena, you know, kena bawa kereta sampai dekat Melaka, baru saya pick up, lepas tu saya balik, baru saya bungkus, baru hantar keluar. Mungkin saya perlukan tiga hari lah. Okay. So, masukkan kamu punya processing time dekat sini. Berapa lama masa yang kamu perlukan dari kamu mula terima order hingga logistic company datang pick up, dia buat A-scan. Bermakna A-scan bermakna acceptance scan. Itu penting. Lepas tu pergi dekat bawah nampak dekat sini kita letak satu persatu. Tadi kan nampak kan shipping profile dia punya nama kan Australia, Canada, UK, Australia kan. So dekat bawah sini kita set satu persatu. Australia 14 hari hingga 21 hari dia punya shipment. Harga fix. Ataupun you rasa Brian, saya boleh bagi free shipping Brian. Ah, uh, sebab saya punya keuntungan cukup cantik. Saya untung RM500 untuk satu order. Okay, saya tak apa. Saya bagi dia free shipping. So, untuk pergi Australia semua, free shipping. Sebab saya boleh cover. Kalau kamu rasa, Brian, saya tak boleh bagi free shipping, saya kena charge. So you kena tulis dekat sini. Satu item. You dah tahu kan. Satu item mungkin 2 kilo. Harganya 120 untuk logistik. Logistik shipping dari Malaysia pergi Australia. 2 kilo, 2 kg. 120 ringgit. Pergi dekat Canada. Mahal sikit sebab jauh. 140 ringgit. Pergi dekat UK mungkin murah sikit RM130. Pergi dekat US, US lagi murah. RM90. Lepas tu pergi dekat worldwide macam pergi dekat Middle East ke, pergi dekat uh, China ke, pergi dekat Afrika ke, tempat-tempat lain saya charge RM500. So ini adalah shipping policy nampak dekat sini sini adalah di mana kamu create shipping policy setiap negara kalau kamu tak nak create setiap negara pun boleh juga client saya tak naklah satu-satu negara saya terus pergi dekat sini Elsewhere satu harga 500 tak kisah pergi Afrika ke, pergi US ke, pergi Australia ke, pergi mana-mana, semua harga flat rate sama. Nampak tak dekat sini? Lepas itu, last sekali, Brian, yang ini shipping profile, standard standard shipping, lama lah, 7 hingga 14 hari lama. Saya nak express. Then you boleh create baru punya upgrade express. Nampak dekat sini ya? Ah, eh? uh, express destination international express berapa? Masukkan oh express Cepat je delivery satu 1 hingga 3 hari boleh sampai guna express. Tapi harga dia 300. Okay. So nampak tak dekat sini shipping option. Ada apa-apa soalan? Untuk shipping, shipping ni harga kita yang tetapkan ataupun syarikat logistik? Kamu yang tetapkan. So kamu akan dapatkan harga shipping dari logistik company. So dekat sini tak apa. Lepas ini saya akan share dua link. Uh, FedEx dengan Sunsung Express. Dia boleh bagi kamu harga yang lebih murah discounted. Saya dah saya dah negotiate dengan mereka dah De, untuk uh, saya kan pernah dulu share dalam group chat kan. Uh, untuk uh, pergi dekat US Sun Fung offer lebih kurang dalam RM80 saja untuk 1 kg. Special, harga special. RM80. ringgit Okey. Lepas itu kita pergi dekat last punya setting dekat sini kita pergi return. Return just pilih 30 hari. Cukup. Tak payah panjang-panjang. Okey. Return policy kita pilih 30 hari. Bila dah pilih return polisi 30 hari dekat sini yang yang untuk yang ini tak payah shop session untuk shop product, produk the tak perlu showcase yang ini semua pun tak perlu juga Okay, yang ini penting eh last kali eh last kali ya eh. ini penting eh renewal option setiap listing dia akan charge 20 sen USD. 20 sen dekat sini lebih kurang 1 ringgit Malaysia lah. Satu listing dia akan charge 1 ringgit. So kamu nak automatic listing ataupun you nak buat manual. Kalau kamu buat automatic bermakna setiap bulan setiap bulan ataupun setiap dua bulan dia akan auto renew charge masuk dalam you punya credit card. Kalau you say, lah Brian, saya nak cuba saja. Saya nak cuba dulu manual. Kamu buat listing, dia akan expired bila? Dia akan tunjuk dekat sini. So bermakna Setiap bulan kamu kena masuk tengok ada expire tak. Setiap hari, setiap minggu you kena masuk check ada expire tak. Ada yang dah expire tak. Dah expire then you release again. Kalau you tak nak susah-susah, terus letak automatic setiap bulan auto renew. Tapi ya, tapi ya bahaya ya. Kamu kena pastikan bila you buat auto auto renew pastikan kamu aktif tau jangan tak aktif ya. Eh? sebab dulu saya ada seller dah letak auto renew Okay lepas itu dia jual-jual-jual tak tahu kenapa tiba-tiba ah, dia mengandung perempuan dia letak auto renew mengandung so bila mengandung pun dia dah stop lah dia dah stop tapi dia lupa nak stop dekat AC. So AC terus charge. Lah. Automatically eh setiap bulan dia charge auto renew. Bila sampai dia lepas mengandung lepas satu tahun semua dah settle. Bila dia dah mula nak start balik dia check adui. AC dah auto renew saya untuk satu tahun. So yang ini penting eh. So ini nak jaga you orang punya finance. Ah, ha. Auto kalau you nak senang auto renew tapi kena ingat. Ah, ha. Okay. Faham? Last sekali you click save changes or preview. Preview dulu. Tengok preview dulu okay. Lepas tu you click list live. Sebab account ni sekarang tak boleh live lah. So bila you click live saja, listing preview, you tengok, okay, gambar semua saya dah masuk, okay, gambar semua cantik, description semua okay, maklumat semua okay ya, tak ada masalah. Dan saya pergi live. Klik dekat sini, dia terus live. Live, lepas tu dia akan charge 20 sen untuk Setiap listing Faham? So sekarang Ada apa-apa soalan nak tanya saya Untuk Bagian listing Ada soalan tak? Ada soalan? Ada siapa-siapa nak tanya saya berkenaan dengan listing? Tolonglah tanya lah saya soalan. Tanya soalan bermakna kamu semua faham. Saya paling takut orang tak tanya soalan. Kepada sesiapa yang malu tanya soalan, kamu boleh WhatsApp dalam group chat tanya soalan. Okey, boleh tak? Okey, okay. saya Johan ni saya tanya. Saya yeah, tanya. Nah, uh, so, yang uh, renewal option tu auto auto ah, okay. auto automatic tu. Ya. Yeah. Uh, uh, yang case yang dia uh, she was charged for the whole year tu. Hmm. Uh, kita perlu stopkan ya, Kalau tak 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 buat ni tak aktif ataupun tak perlulah. Okey. Dia macam ni. Bila okey, a uh, yang ni bisnes kamu kan? Of course yeah. you tahu lah. Okey, saya sekarang masih lagi buat bisnes. Hmm. Kalau bila ada apa-apa yang berlaku. Katakanlah. Atau so, bila apa-apa yang berlaku bermakna kamu sudah tak boleh uh, menghasilkan produk. Then The first thing you need to do is, you kena stop dia punya listing dululah. Sebab kalau tak dia continue charge. Mm -hmm. dia, dia macam electric lah. Kalau you tak guna, you keluar dan you tutup lah. Okay. Ah, you tak tutup dia memang charge kan? Walaupun you tak you tak tak ada kat rumah tapi dia masih charge sebab you buka api. Ber berarti untuk lebih se safe, Sel selamat. Uh... Buat manual lah. So kita kena check tiap-tiap hari lah ni. Uh, you check uh, setiap minggu lah sebab ataupun setiap okay. bulan. Uh, okay. Lebih selamat to me lah sebab ada orang banyak lupa kan kadang-kadang kan. So dia kan continue charge, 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 charge. Cha. Okay, okay. Wow. Nanti kena buat dulu lah nanti boleh tengok. Yes. You orang buat dulu ada apa-apa tak faham boleh ambil gambar lepas tu aa uh, Tanya saya dalam WhatsApp lah, okay? Kalau tak ada soalan, saya akhiri uh, kelas untuk malam ni untuk listing. Kita continue minggu depan untuk shipping order dengan dia punya marketing. Macam mana nak buat marketing? Kita dah buat listing, tapi macam mana nak market? Macam mana nak buat orang tahu dia punya listing? Bila bila dah dapat order, apa yang perlu saya buat? Macam mana nak proses you punya order kat sini. Dan ini saya akan ajar minggu depan. So, dalam masa yang ini, dalam masa dalam 5, 6 uh, hari ni hari Rabu. Dalam masa 4, 5 hari ni. So, saya berharap kamu boleh cuba buat satu listing. Okay. jawab ya, saya tanam pala. Oke. Okay. Yang ini kamu klik apa ni? Use this session to organize your shop. None feature this listing. Showcase this listing. Yang ini you boleh skip. You can skip. Saya buat listing untuk to digital file ada session ni kat setting sikit is okay punya yang ini tak berapa penting sangat okey okey kalau tak ada soalan kita akhiri uh, kelas pada malam ini jumpa lagi malam esok ah uh, malam esok pula malam, malam minggu depan okey terima kasih thank okay. you Ha, oh, terima kasih baik. Take care. Okay, thank you. Thank you, thank you. Nanti apa-apa saya message eh? PM ah, boleh ya? yeah. What? Uh, WhatsApp saya terus. Alright, okay, thank you. Okay, thank you. Bye-bye.